Oke okay guys, hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu lagi di video Q&A Pak Air, ya Pak Air, bukan nama Pak I, tapi Pak Lape. Oke, okay, di video kali ini Mi akan jawab 32 soalan daripada video lepas-lepas dah sebelum ni. Mi tak jawab lagi, tergantung. Jadi video kali ini Mi akan jawab. Okay, sebelum tu jangan lupa untuk subscribe dulu channel ni kepada yang baru, dan jangan lupa juga untuk komen, like video dan share. Okay guys, share. Hari ni kita tak boleh buat projek bahasa kambing sebab hari ni ujian. Jadi kita buat video Q&A. Okay guys, let's start the Q&A. Okay guys, sebelum tu kepada soalan yang menjawab dah, minta ke jawab, boleh tengok di video Q&A sebelum ni. Okay, kita jawab atau tak jawab lagi lah. Okay, soalan pertama daripada Wan Amir Azim. Yang pertama dia tanya, guana nak famous. Guana nak famous tu Mi pun tak tahu. Mi bukan famous sangat sebenarnya. Follower kat Instagram pun 9,000 ya, bukan puluh-puluh ribu macam orang lain kat. Nak famous rasanya tak perlu malu kot kalau nak famous. Okay, soalan yang kedua, guana nak dapat banyak subscriber. Kalau nak dapat banyak subscriber, hak pertama kita kena buat video yang berkualiti lah. Okay, video yang menarik, video konsisten, buat somo gitu. Pastikan video tu menarik lah, boleh tarik minat subscriber untuk subscribe channel kita. Okay, yang ketiga dia tanya, Mi gangster rock. Mi tak gangster, gitu-gitu je kita, tak gangster kita. Okay guys, yang keempat dia tanya, Mi pandai edit video ke? Mi pandai edit video gitu-gitu ya, bukan tahap profesional. Mi tahap sedang-sedang. Okay, profesional tu nanti Mi akan ceburi. Tengah belajar lah ni. Okay guys, terusnya, yang pertama daripada adik Man, dia tanya, dalam keluarga Mi siapa yang paling sayang? Siapa yang paling sayang? Kalau Mi paling sayang, Umi lah. Umi, Mi. Yang kedua abah, yang ketiga adik, yang ketiga kakak. Kalau ibu bapa tak tahu saya mana seorang anak yang ketiga-tiga, saya ketiga-tiga kot. Gitu lah. Okay, yang kedua dia tanya, Mi shoot guna kamera ke telefon? Kalau Mi shoot movie, Mi guna kamera. Video ni pun Mi guna kamera juga. Video hak bahasa kami tu Mi guna kamera juga, GoPro Hero 8. Okay. Seterusnya soalan daripada Oppo A37, dia tanya, yang pertama, Mi pandai masak tak? Mi kalau nak suruh masak telur tu boleh lah. Masak telur, masak nasi goreng ke, smegi ke. Kalau masak spaghetti ke, rasyak-rasyak pizza, tak kerti. Kita tak kerti, kita masak. Jatih biasa lah, jatih ke. Okay, seterusnya. Mi selalu buat gapo semasa PKP ni? Semasa PKP ni, Mi selalu tengok TV, main telefon. Tambah lagi lah ni boleh poso ke. Tak banyak sangat dah tengok TV. Kiranya kita ngaji lah, ngaji kot eh. Ngaji kot eh ke bagus boleh poso ni. Okay guys, terusnya yang soalan yang kedua dia tanya, Mi selalu buat gapo? Soalan ketiga, Mi tak main game ke? Mi tak main game sebab Mi tak kerti main game eh. Kita tak kerti, tak kerti. So lagi bazir masa bagi Mi lah. Okay, Mi tak halau lah yang main game dah. Ikut anak main game, kau nak main ke apa ke? Tapi Mi tak minat main game. Okay, seterusnya Muhammad Zaidi, Mi berapa banyakkah Mi habiskan duit untuk C70 tu? Minat lah C70, ada peminat C70 lah sini. Dulunya Mi habiskan ada RM1,500 untuk engine saja. Lepas tu dia rosak engine. Belok cala, lepas tu ubah lagi, ubah, tukar lagi Grand Sac Racing. Bagaimana berapa? Tak ingat ikut lah, Racing lah pika. Jadi loan ni kira-kira kau semua sekali habis dari RM2,500. Parok now. Dulu emang gila ke motor, tapi loan ni gila ke lagi. Tapi tak ada duit nak buat. Sedih lah. Okay, seterusnya baby kering eh, what's possible ni? Aduh. Daripada ID Production, dia tanya, nombor satu, Mi periksa SPM berapa A? SPM Mi dapat 1 A sahaja, yang lain lulus lah. B boleh C, B, C, D.
tak ada fee akhirnya bagus lah. Bagus mi. Yang kedua, kalau mi edit video, mi ada rehat ke? Mi kalau dia edit video, mi tak rehat. Mi edit straight je. 3J, 3J, 4J, 4J. Kalau time market tu, jadi kesok lah time market. Sebab tu mi kuruh. Tak cara aku market. Oh, buat nak. Okay, seterusnya. Yang ketiga, mi edit video pakai apa? Ni mi jawab dah. Boleh tengok video sebelum ni. Mi tak terlink kat deskripsi cara edit video. Okay, yang keempat, sekarang mi kerja apa? Sekarang mi tak kerja, mi duduk rumah. Main telefon, tengok TV, nak kerja tapi tak cari lagi, tak terima tok. Mi takut orang tak terima mi ni badai kecil-kecil gini. Siapa nak terima kita kan? Okay, seterusnya daripada Raja Faris. Yang pertama, sedap dok jadi YouTuber. Gitulah. Macam kehidupan orang lain, biasa je sebenarnya. Nama je YouTuber. Okay, yang kedua dia tanya, hobi mi gapo? Hobi mi suka buat video yang pertama. Yang kedua, melukis. Yang ketiga, tak tahu. Termenung. Tak ingat tu. Okey, soalan yang ketiga, sejak bila lagi mi buat video? Mi buat video short movie yang pertama sejak 2018. Akhir tahun 2018. Lepas tu lo ni dekat dengan setahun lebih dah lah. Siapa lo ni kita buat video? Kita minat video, nak gana. Okey. Soalan yang keempat, dia tanya, pernah dok mi dikecam? Oh, dikecam itu perkara biasa, bros. Perkara biasa. Biasalah, kita ke budak-budak lagi, tak tahu gapo lagi. Kita buat video, lepas tu buat uduh-uduh gitu, tak tahu gapo nak budak tu. Tu yang komen, gapo dia budak? Oh, buat tak sebab video lah budak. Carulah nak komen ke gapo kau. Melacak-melacak kau. Okay, seterusnya soalan daripada Ideal Zakwan Channel. Mirana not famous. Saat ni macam ada. Tengok lah. Lepas tu yang kedua, Mirana not banyak subscriber. Saat ni pun jawab dah. Ha, sotoh. Mana boleh terpilih ni? Okay, seterusnya daripada Badrul Hisham. Demo main bola posisi mana mi? Kawan main bola dulu, mula-mula main bola posisi back, back kiri. Jadi kau panggil apa? Oh, you naik ke atas. Up, up, gapo tahu. Kau naik atas lagi, kau lari ke atas. Dia bantu saya. Lepas tu, lama-lama main tu, main posisi tengah. Tak tahu gapo nak duduk tengah. Sebab luah eh, duduk tengah-tengah eh. Gimana ni, nak gimana ni? Lepas tu, ngelah kali, yang ketiga ni, setelah lama-lama main bola tu, jadi penyerik. Sebab kaki ni boleh pergi lah. Mama panggil apa, kaki betul. Shoot tu, fuh! Kena pergi pula lu. Pesel gitu. Dah, gora. Main tiga posisi lah. Back kiri, main back lagi lah. Main back tengah. Tengah tu tak boleh pergi mana. Penyerik tu boleh pergi sikit lah. Okay guys, seterusnya. Soalan daripada... Sopalan. Soalan daripada Aslan Hasan. Yang pertama dia tanya, abang mi suka roti canai dok? Suka. Favorite roti canai, roti canai telur. Kalau boleh tambah bawang lagi, roti canai telur bawang, sedap. Okey, soalan yang kedua. Abang mi suka makan roti canai kedai mana? Kedai mana-mana? Terpulang kedai mana? Ikut boleh lah kau, asal roti canai. Abang mi pernah makan roti canai sampai pak ceria? Pernah. Rasa pernah jawab dah soalan ni. Okay, seterusnya. Daripada Yes Ryan, Rasayan. Dia tanya, mi dah dapat ke logo YouTube? Please cakap dalam video. Mi tak dapat lagi logo YouTube. Kalau nak dapat ke logo YouTube tu, panggil penghargaan daripada YouTube, kena capai 100,000 subscriber, okay? Waktu boleh silver play button. Kalau gold play button ni, dia 1 juta subscriber. Peh? Peh bagus. Okay, seterusnya daripada M4 Foshi. Pelik nama. Yang pertama dia tanya, minat main futsal ke? Minat main bola sepak? Lebih kepada main futsal lagi. Minat main futsal. Sebab main futsal ni ya tak luar mana lagi tu. Tapi main futsal dengan main bola lebih kurang letihnya. Futsal bola ni kita boleh rehat mentah-mentah. Futsal tak boleh rehat, kena gerak semua. Okay, mi lebih minat main futsal, main bola. Bola minat ogok. Okay, soalan yang kedua, rumah mi dengan Naim jauh ke? Rumah mi dengan Naim jauh. Dah leh berapa kilometer? Bunyi.
Dalam 5 km lebih kurang eh. Tapi dia kampung Cekok. Mi kampung tapi lain kampung. Okey. Yang ketiga dia tanya siapa penyanyi mi minat. Penyanyi mi minatnya mi jahil dengan lagu pun ya. Kalau pue gak Siti Nurhaliza lah mi kenal. Laki tak kenal apa ya. Okey, seterusnya daripada Adam Kosone. Yang pertama dia tanya duduk Kelantan daerah mana? Duduk Kelantan daerah Kota Baru. Mi jawab dah sebelum ni. Yang kedua dia tanya Liga Malaysia mi nak tim mana? Mestilah tim Kelantan walaupun Liga Malaysia dok. Kelantan Liga Perdana. Jauh dulu lah. Dulu mi nak Kelantan. Lalu ni mi nak Johor. Johor bisa tak? Yang pertama Johor, Pahang yang kedua. Yang ketiga Selangor. Nice. Kedah pun mi nak agak Kedah. Bisa agak Kedah. Berapa kali juara. Okey, seterusnya soalan yang ketiga, APL minat tim mana? APL tu gapo? Liga putih lah. Kalau Liga putih ni minat nombor satunya lo ni Juventus lah. Juventus pro tak? Juventus, Barcelona, mana dah? Borussia Dortmund. Nice. Yang keempat dia tanya Serie A minat tim mana? Ah, sodoh. Lebih kurang lah. Liga Eropah kita main mana? La Liga, kalau La Liga kat Barcelona lah biasa ni ke? Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid. Okay, yang kena dia tanya Messi or Ronaldo. Mi pilih Cristiano Ronaldo lagi sebab dia handsome. Lepas tu dia bisa main bola, dia lari laju. Messi pun laju kot sebenarnya. Kawalan bola lebih kepada Messi lagi. Tapi mi nak Ronaldo. Okay, soalan yang seterusnya. Daripada Syazwan Samsudin, Mimi nak kau main motor. Mimi nak motor tapi bukan Mimi nak merempit dah. Ha, ada beza mak motor dengan mak rempit ni. Mak motor ni dia minat motor. Ha, minat motor ni dia suka sobek-sobek motor, nak wish omel, nak wish pun hati, ha, gitu. Bukan minat motor ni main mak rempit lomba tu, bukan gitu ni. Ha, gitu dah. Mimi nak sobek-sobek comel-comel. Sobek ni ubah suai. Okey, seterusnya Amirin Jaafar. Yang pertama dia tanya mi pandai bawa kereta umur berapa? Mi pandai bawa kereta sejak 2 tahun lepas umur berapa? Umur 16 tahun. Pandai bawa kereta. Masa tu terah kereta Azia, kereta manual. Azia manual. Start main kereta tu kereta manual tu. Ha, tak heri lah kalau lo ni main manual. Okey, soalan yang kedua, sahabat mi paling rapat siapa? Sahabat mi paling rapat sahabat ni sorang je lah. Ash. Kalau ni tak ingat banyak sahabat benar. Tak ingat. Sahabat banyak tak ingat. Okey, tu soalan terakhir nampaknya. Mi saja jawab laju sebab tak suwi panjang video. Tapi video ni nampak macam panjang dah. Okey guys. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen, share dan komen. Tolong. Subscribe lah, boleh tentunya. Okay, video esok mi akan buat video cuci bangsal part 4. Okay, mi akan buat dinding esok. Jangan lupa untuk subscribe, stay tune guys, turn on notificationnya. Okay, semoga terjawab dengan jelaslah video kali ini. Nanti ke video Q&A part 9 pula yang terakhir. Kalau ada soalan lagi, mungkin part 10 ya. Okay guys, thank you for watching. Saya Ahmad Zaini. Kita jumpa di video esok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.